ハロー Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh Adakah anda mendengar suara saya? Okey, eh kaku pula muka ni eh eh Taklah teknikal tadi, rasa macam dah betul dah Okey, kaku pula Eh, stik kaku lagi Hai <coughs> Hai, Assalamualaikum. Adakah anda mendengar suara saya? Sekiranya anda mendengar suara saya, type dengar di dalam ruangan chat sekarang. Ya, kamera saya kaku sikit. Ah, dengar eh. Okey, relax eh. Kita kejap eh. Ada masalah teknikal sedikit di sini. Di mana kamera saya tak nak keluar pula ya. Berani dia waktu live saya dia buat macam ni. Okey, tak apa. Kita tukar kamera lain. Ingat kita ada satu kamera saja. Alright. Ha, tengok setting depan-depan anda je. Saks. Alright. So, malulah dah live takkan takkan kita nak ni lagi kan? Ha ah. Ha. Berani ya kamera ni. Jap, Hai. Hai, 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 hai. Tak maaf eh. Allah, kamera buat hal pula di malam hari ini. So Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okey kepada anda semua minta maaf eh. Uh, tiba -tiba, cam, ah tiba-tiba kamera tak tahu nak pandang ke mana dah. Okey, oh, kamera ni eh. Betul kan eh? kamera ni eh? Alright. Okey, so minta maaf. Minta maaf ada sedikit a uh, masalah teknikal muka pula tak keluar. Suara dah keluar dah. Okey. Ah uh, so alhamdulillah. Aha saja nak tunjuk you median it, itu. Ah uh, itulah. Okey. Ah uh, gambar kita tak keluar tapi sekarang dah keluar alhamdulillah. Alright. Okay, so apa khabar semua? Apa khabar anda hari ini dan sekiranya anda bersama dengan saya type sama, eh type sama pula Type 2 di dalam ruangan komen sekarang. Type apa? Type 2 di dalam ruangan komen Okay, so type uh, nombor 2, nombor 2 eh, di dalam ruangan komen sekarang Okay, saya kena sengit sikit macam ni, minta maaf eh, lampu pula tak ada Okay, jap, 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 jap. Kita, kita bagi terang sikit. Saya tak sepatutnya gelap macam ni kulit saya ni. Dia kulit saya ni kena cerah sikit. Ah. No worries. Ya, ceng, ceng, Okay. So, kita ada second camera. Don't worry. Ha, ha. Ni kita menggunakan. Sebab itulah kita kata bila buat live, kita kena sentiasa standby. Okay. So, isu-isu teknikal ni boleh berlaku. Okey, terima kasih kepada mereka yang bersama dengan saya sekarang. Okey, masalah masalah teknikal kita boleh handle pada bila-bila masa saja macam ni. No worries. Okey, ah uh, no worries kita boleh buat dia. Okey, ha uh, kita yang buat dia, jangan dia buat kita. Alright. So, alhamdulillah syukur kita uh, kehadiran Ilahi uh, di malam ni masih lagi bertemu kita dalam cabaran 44 hari e-commerce di Facebook Live, Yumi Den Digital Eh, Yumi Den pula dah Ada Yumi Digital Academy Tu lah, kadang tersasul pula ha, uh, Tu lah siapa sebuah brand dekat-dekat kan Alright So, Yumi Digital Academy bersiaran live Bersama dengan anda pada malam ini Okay, Alhamdulillah So, syukur kita pada ilahi Okay, ah uh, so macam biasa Okay, anda akan bersama dengan saya Saya Yumi Den Digital Marketing Professional akan bersama anda, akan berkeudara bersama anda selama satu jam bermula daripada jam 8 malam sehingga 9 malam ini. Topik yang kita akan bicarakan malam ni adalah antara topik yang paling kerap yang saya mendapat soalan. Kita kata frequent ask question. Topik ni, atau topik perbincangan yang kita nak utarakan malam ni, yang kita nak bincangkan, ha, malam ni bukan ni lah, malam ni adalah sedikit perbincangan okay, yang akan berlakukan di antara saya dengan anda. So anda kena cepat-cepat jaga dekat ruangan komen eh, ha, kita akan uh, berbincang dengan anda untuk malam ni. Topik yang berkaitan dengan kita kata, waktu sesuai untuk promote dekat Facebook. Okay, ah, bilakah waktu yang sesuai untuk kita promote di Facebook? Okay, ah, bila waktu tu yang sesuai tu, waktu bila? Okay, very important untuk kita tahu bila waktunya, sebab apa kami faham di luar sana. Kenapa anda ni, usahawan-usahawan terutamanya, dia menekankan, dia menitik beratkan waktu untuk dia buat posting di dalam social media. Kenapa? Saya faham. Okey, saya memang saya pun sama juga. Kenapa? Kita memang kesuntukan masa. Maklumlah di antara uh, kita kata usahawan yang mendengar live hari ini. Okey, mendengar live hari ini ada usahawan yang solo penuh yang semua benda dia lah. Okey, daripada buat produk, buat marketing, buat sale, semua dia. Buat account pun dia sekali. Okay, so masa tu penting. So kita nak tahu uh, bila waktu sesuai sebab apa bila kita buat posting tu nanti terus mengena. Okay, terus mengena. Itu very important. Kami faham masalah anda. Sebab itulah soalan ni. Kalau anda tengok pada tajuk, ini memang soalan yang ditanya di dalam WhatsApp kepada saya. Waktu sesuai nak promote kat Facebook, call berapa ya? Yeah. ha, ini memang favorite lah. Okay, ah, ha, kau berapa? So very important untuk kita tahu waktu dia. Kami faham apa yang anda alami. Kami tahu bila buat posting tak ada engagement yang berlaku. Okay, di mana silapnya? Adakah di di di, di waktu ah uh, di mana kita kata uh, orang tak tengok Facebook kita kita buat posting? Ah, cerita dia. So, hari ni saya nak rungkaikan. Okay, ada beberapa uh, kita kata faktor lah yang saya nak ceritakan kepada anda. Okay, ada tiga benda yang anda perlu tengok. Okay, anda perlu tengok dan kita pun nak bincang jugalah uh, bersama dengan anda untuk malam ni. Alright, so untuk malam ni, okay, seperti biasa. Ah, uh, seperti biasa. Hai Osman Syamsuddin. Ah, uh, dah kawan dengan saya, saya nampak is watching kan. Okay, so apa khabar Huzaifah uh, uh, ni, apa khabar Coach Jeb tu, apa, uh, apa khabar Muhammad Haikal? Okay, apa khabar? Okay, yang paling utama sekali macam biasalah uh, untuk live kita ni, saya nak minta tolong rakan-rakan sahabat-sahabat kita untuk share live video ni. Kenapa? Sebab malam ni topik dia memang ramai yang tercari-cari, memang ramai yang tertunggu-tunggu, memang ramai nak tahu berkaitan bilakah waktu sesuai untuk posting di Facebook. Okey, ah sangat-sangat penting ni. Sangat-sangat kita kata berguna untuk memudahkan kita sebagai usahawan yang ingin mengaut keuntungan di dalam media sosial. Okey, ah bukan keuntungan dalam media sosial, tersalah. Dalam dunia digital. Kenapa? Media sosial, siri pertama saya dah sebut. Okey, media sosial bukan tempat untuk jana pendapatan. Okey, nak jana pendapatan kena join siri coach JP. Okey bersama dengan Coach Jack dia ajar bagaimana nak buat jualan di marketplace seperti Shopee, Lazada dan juga iBeli.com. Okey, ah, so ada yang dibicarakan topik-topik tu dalam siri bersama Coach Jack. Okey, ah, so anda boleh datang kepada Facebook page kami dan tengok bila Coach Jack muncul dan anda tengok siri-siri dia. Okey, so semalam pun Coach Jack ada bercerita berkaitan dengan description bagaimana nak buat Uh, kita kata copywriting Description tu sebenarnya adalah copywriting okay. uh, Copywriting kepada uh, kita kata untuk marketplace uh, Di social media cara copywriting dia berbeza uh, uh, Di uh, marketplace copywriting dia berbeza uh, So di social media anda kena bersama dengan coach Suraya Ali Ataupun lebih uh, glamour, lebih glamour, lebih mesra panggilan dengan nama Cik Su Okay Alright So that's adalah uh, benda yang kita nak cerita pada malam ni eh. Ah, anda kena ingat tu. Tolong share kepada rakan-rakan anda semua. Okay. Uh, so sekiranya anda sudah bersedia dan ingin uh, mula berbicara dengan saya. Berbicara eh sebab perbicaraan malam ni. So type sedia di dalam ruangan komen sekarang. Type apa? Type perkataan sedia di dalam ruangan komen. So di sini saya nampak Kasih Nur Iman. Hai apa khabar? Selamat malam anda. Selamat. Okey, selamat malam kepada anda semua. Okey, yang menonton, yang menyaksikan live ni ataupun rakaman live ni di page Yumi Digital Academy. Okey, so sekiranya anda telah bersedia, type sedia di dalam ruangan chat sekarang. Lambat betul nak komen. Okey, terima kasih. Okey, ah, uh, terima kasih kepada yang komen sedia. Alright, so Jom saya share saya punya screen dulu. Hari ni saya tak menggunakan PowerPoint slide macam biasa. Hari ni kita akan menggunakan Google Keep. Okey. Ah uh, so hari ni kita nak gunakan Google Keep. Ah uh, so sekali lagi, gambar ni keras je dekat situ kan. Ah uh, kita betulkan dulu gambar ni. Nanti kan anda tak nampak saya pula. Ah uh, sambil-sambil tu kita boleh buat terus bersama dengan anda. Don't worry, be happy. Benda-benda simple benda, benda technical macam ni kita settle je ha, benda-benda senang kan? Alright. So, soalan. Waktu sesuai nak promote uh, dekat Facebook call berapa? Soalan biasa yang ditanya. Soalan-soalan yang berkaitan dengan dia. Berapa kali posting dalam sehari yang sepatutnya kita lakukan? Okay? Soalan nombor dua, biasa juga ditanya. Daripada tahun 2015 lagi saya buat latihan, saya buat training. Okey, saya memberi latihan kepada usahawan-usahawan di seluruh Malaysia secara fizikal dan juga online. Okey, ini soalan paling favorite. Pukul berapa paling sesuai untuk post? Bila hari paling sesuai untuk post? So hari ni saya akan jawab untuk soalan-soalan ni. Sebelum saya menjawab soalan-soalan ni, okey saya nak mohon juga kepada luar sana di mana ada guru-guru, di mana ada sifu-sifu, di mana kita ada coach-coach di luar sana. Okey, ha, di sini saya ingin kongsikan ada yang lebih hebat daripada saya, ada yang lebih mengetahui daripada saya. Saya mohon maaf sekiranya saya tersalah memberikan ilmu pada malam ini, mohon tegur-tegur saya. Okay, uh, mohon tegur-tegur saya. So, apa yang saya nak bicarakan hari ini adalah berdasarkan experience saya. Berdasarkan pengalaman saya. Berdasarkan apa yang telah saya lakukan di media sosial saya dan juga klien-klien saya. Okay, uh, tak ada kaitan lah. Sekiranya okay, uh, kita akan teruskan lah. So, yang ini saya katakan ini adalah waktu sesuai mengikut mazhab lukmani. Senang. Disclaimer terus. Okay. Sebab apa? Ada banyak sifu di luar sana. Ada banyak falsafah di luar sana. Okey. Ah, post di profil ke Facebook. Okey, ada juga soalan tanya. Sambil-sambil tu saya akan jawab. Terima kasih kepada Re Rezarin Saiman. Okey, Rezarin Saiman. Yang tu saya akan ceritakan untuk poin yang ketiga. Okey. InsyaAllah saya akan jawab. Saya kalau lupa, ingatkan kembali kepada saya untuk jawab soalan anda. So, di sini. Okey, di sini. Poin nombor satu. Okey, Poin nombor satu, bila kita tanya berapa kali untuk buat posting di dalam social media? Okey, ha, berapa kali nak buat posting? Okey, berapa kali? Okey, berapa kali yang kita kena buat posting sehari? Okey, ha, saya tanya anda dulu. Okey, berapa kali yang setakat anda tahu anda tulis nombor di dalam ruangan komen sekarang? Okey, ha, berapa kali yang anda rasakan sesuai? Adakah satu kali? Adakah dua kali? Adakah tiga kali sehari? Adakah lima kali sehari? Adakah tujuh kali sehari? Adakah sepuluh kali sehari? Okay, ah, sila, tanya, sila komen di dalam ruangan chat berapa yang anda rasa ah, posting yang sesuai untuk satu hari Okay, ah, ni satu kali post Alright, ah, ni posting ni Okay, berapa kali kita nak buat posting ni? Okay, kita panggil post lah. Maksudnya content lah. Berapa banyak copywriting yang kita nak lakukan. So, sila tulis di ruangan komen sekarang. Okay, ada kata enam. Okay, ada kata enam. Boleh, tak ada masalah. Okay, there is no, no right or wrong. Ingat eh, dalam digital marketing, kitab-kitab yang kita baca ni, dia tak ada right or wrong. Dia tak ada betul, dia tak ada salah. Okay, so dia... Habis tu macam mana you made kalau tak ada betul, betul salah mana mana yang paling bagus? Yang ni mengikut kepada kita kata uh, kita kata siapa guru yang mentafsir kitab digital marketing tu. Ha, nampak tu. Uh, hari ni kita tengok daripada a uh, kitab a uh, kita kata kitab Luqmani lah daripada mazhab Luqmani a uh, dia punya imam paling besar nama dia Yumedan. Okey, ha uh, Yumedan Luqman so mazhab Luqmani. Okey, ada yang kata enam, ada yang kata sepuluh, ada yang kata lapan, ada kata satu ada tujuh dan ada kata sepuluh. Macam-macam. Okey, di luar sana memang saya pun membuat kajian. Saya pun membuat, uh, tengok juga bacaan-bacaan. Memang ada yang mengatakan sebegini. Nak kata salah, tak betul lah. Okey, daripada tak buat langsung, baik buat. Okey, uh, tak cukup, tak apa, terlebih. Alhamdulillah, maksudnya kita ada masa. Okey, kita ada masa. So, dekat sini, Jom kita buat satu, kita kata ambil contoh lah. Saya ambil contoh saja ni eh. Saya ambil contoh. Okey, contoh saya ambil dekat sini, dia kata lima kali. Okey, ah, dia kata sebelah tengah hari post, time lunch dia post. Okey, betul tak? Okey, ada, ada. Betul, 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 betul. Ah, tak salah. Okey, tak salah. Saya ambil contoh lima kali posting sehari. Ni contoh saja saya berikan kepada anda. Bayangkan anda kena buat lima post Sehari maksudnya dalam masa tujuh hari anda perlu membina berapa banyak ni? Tiga puluh lima post. Okey. Di mana yang ni mestilah adalah fresh content. Okey. Fresh content ataupun copywriting. Apa beza content dengan copywriting ni? Anda kena tengok um, perkongsian daripada Cik Su di siri keempat dan kelapan. Okey. Uh, ada beza antara content dan juga copywriting. So ini baru kita dalam masa seminggu. Seminggu anda kena bina 35 post. Okay, 35 post. Alright, bayangkan kalau dia adalah 5 post dan anda perlu kita kata lakukannya dalam masa 28 hari. Maksudnya anda perlu lakukan salah kira. Anda perlu lakukan 140 posting dalam masa lebih kurang sebulan. Okey, saya darang empat je. Okey, ah ha, 5 posting kali sebulan kena ada 140 posting. Bayangkan anda lakukan dalam masa 10 bulan. Okey, 10 bulan anda perlu ada lebih kurang 1400 posting. Okey, ah ha, 1400 posting yang perlu anda lakukan. Ini baru 10 bulan, tambah lagi 2 bulan, maksudnya tambah lagi 280. Okey, 12 bulan sama dengan okey sama dengan alright tambah lagi 1680 posting kalau saya tak salah lah okey anda kira balik okey anda kira balik 12 bulan anda kira 28 hari sahaja Okey, ambil lah cuti terlepas ke apa semua tu kan. Tak payah sampai 366 hari lah. Okey, anda ambil 28 hari sebulan. Kali 12 bulan anda perlu lakukan 1680 posting sahaja. Tak banyak pun. Ini kalau kita ambil 5 posting sehari. Kalau kita ambil 10 posting, ah ha, anda darab 2. So ada 3,200, 3,360 lebih kurang posting yang anda perlu lakukan. So soalan saya kepada anda. Soalan saya kepada anda, larat ke nak buat posting sebanyak tu 5 kali posting yes saya tahu saya setuju okey untuk hari pertama hari kedua minggu pertama minggu kedua insyaallah anda boleh lakukannya okey ah macam saya saya sendiri ni pengalaman saya masuk minggu ketiga masyaallah dah habis idea dah tak tahu nak tulis apa dan kena ingat konten anda mestilah fresh Orang tak suka konten yang sama. Kenapa nak like page anda kalau konten anda memahasilkan konten yang sama? Kenapa orang nak engage balik kepada konten yang dia dah like sebelum ni? Dia dah komen sebelum ni? Dia dah tahu pun sebelum ni? And then anda kena ingat audience anda adalah audience yang sama. Okay? Uh, bila audience yang sama maksudnya konten kena fresh. Okay, fresh content. So, bila fresh content, so itu akan menjadi masalah kepada anda. Okay, masalah kepada anda pun ya. Masalah kepada saya sendiri pun ya. Okay, bayangkan kami marketing agency di sini ni. Kami marketing agency. Katalah kalau satu klien sebulan kena buat 35 posting. Kalau ada 10 klien tak ke 350 idea yang kami kena buat dalam masa sebulan. Ah nampak tu. Pen Zainbib. Ha, terima kasih kepada Siti Raha Ahmad Basri. Okey, sekiranya boleh, anda boleh lakukan untuk hasilkan posting sebegini. Silakan tak ada masalah. There's no right or wrong. Okey, there's no right or wrong. Boleh untuk dilakukan. Tapi untuk usahawan. Okey, untuk usahawan yang dia pun buat produk, dia pun buat marketing, dia pun buat sale, dia pun balas WhatsApp, dia pun check duit dalam account. Ha, dia buat lejar, dia buat kira-kira. Masya Allah, Masya Allah. Mampukah untuk anda lakukannya? Okay. Ha, mampu tak anda lakukannya? Okay. So that's salah antara benda yang pertama sekali kita nak kena fikirkan. Okay, nak kena fikirkan. Mampu tak nak buat tu? Sebab apa? Dalam media sosial, dalam media sosial keyword, dalam media sosial. Eh, media sosial ni sama dengan adalah konsistensi. Tak tahulah bahasa Melayu tu boleh macam ni ke tak? Maksudnya adalah kena konsisten. Okey, bila anda buat benda tu konsisten, maka baru dia menjadi. Okey, ah ha, selagi tak konsisten, dia tidak akan menjadi. Ah ha, ini adalah branding. Apa mesej yang anda nak sampaikan kepada pengguna anda? Okey, ah ha, soalan dia, harapkanlah terima kasih kepada Rezarin Saiman. Okey, so kalau macam tu berapa yang sesuai untuk dilakukan? Okey, berapa yang sesuai untuk dilakukan? Kita pergi pula kepada kita kata uh, yang kedua. Okey. Sebelum saya nak bagi tahu berapa kali yang sesuai, saya nak pergi kepada faktor yang kedua. Apa yang anda boleh lakukan? Ini amat-amatlah penting. Okey, sebelum saya pergi kepada fakta nombor 2, saya mohon sangat rakan-rakan yang ada dekat sini, okey, mohon untuk share, uh, kita punya share. Oh, minta maaf, uh, bukan share nak share pun boleh tak ada masalah. Cuma malam ni saya nak minta juga kepada anda. Ingat eh Kadang-kadang konten sebegini benda simple benda ni boleh memberi manfaat kepada orang ramai. Saya di sini dengan tujuan dengan niat nak sedekah ilmu ni. Okey semakin ramai orang nampak semakin banyak pahala saya. Saya bagi secara percuma kepada anda semua. So saya nak minta anda semua di sini untuk tag Dua orang rakan anda di dalam ruangan komen sekarang. Ingat siapa usahawan, rakan anda yang memang usahawan, anda tag dua nama di dalam ruangan komen. Saya mohon sangat-sangat kenapa? Saya nak anda juga dapat juga kita kata berpanjangan. Kita kata memanjangkan. Okey memanjangkan ilmu ni, saya dapat pahala, anda dapat pahala. Kenapa kita berdakwah Okey, kita sekarang ni kita berdakwah okay, untuk kita kata kebaikan. Usahawan-usahawan di luar sana. Terutamanya usahawan yang sedang mencari keuntungan di social media dan juga digital marketing. Hopefully, anda boleh tag rakan-rakan anda semua. So, jangan lupa juga kita ada salah belah sini. Kita ada juga adalah e-book. Iaitu hari ini adalah uh, e-book. Minta maaf, salah. Ni pun tersalah gambar image. Kita ada e-book teknik sentuh hati. Okey, kejap lagi saya betulkan anda. Okey, uh, kita ada teknik sentuh hati. Satu ibu e yang nak diberikan percuma sekiranya anda join group. Grup uh, group kami lah. Digital. Okey, digital. Uh, sorry, nama dia adalah Yumi Digital Channel. Okey, ah group dia dalam Yumi Digital Channel. So, sekejap eh. Saya tengok dekat sini. Saya naikkan yang ni. Kalau anda nak tengok eh, group dia saya kena naikkan sikit. Ah, anda tengok dekat sini Yumi Digital Channel. Tadi tertutup eh. Okey, cun. Terima kasih kepada yang uh, kita kata tag rakan-rakan anda di dalam ruangan chat. Terima kasih sangat-sangat. Okey, hi Ken Baharin. Apa khabar? Selamat malam anda hari ini. So, hari ini kita bercerita. Okey, kita bercerita berkaitan dengan uh, berkaitan dengan waktu yang sesuai untuk melakukan posting di Facebook. Okey, fakta yang pertama, berapa kali nak posting? Okey, berapa kali nak posting kita bagi tahu. Sekiranya anda melakukan 5 posting sehari, anda perlu lakukan 1680 posting sepanjang tahun. Di mana larat ketidak untuk lakukannya. Yang kedua, okey, yang kedua apa yang saya nak uh, anda lakukan adalah pertama sekali anda buka Facebook anda. Okey, very important untuk tengok Facebook anda. So, di dalam Facebook anda ni, okay, uh, di dalam Facebook anda ni, uh, Dia slow sikit, okay, dalam Facebook anda ni saya refresh eh, okay, anda tengok uh, kejap lagi, kejap lagi lah, jangan tengok waktu live ni, okay, kejap lagi, anda ingat eh, okay, anda buka Facebook anda. So, bila anda tengok dekat Facebook anda, anda tengok pada Facebook wall, okay, ataupun nama dia Facebook feed. Okay. Ataupun nama dia adalah News Feed. Ha, Macam-macam lah nama dia. Tapi dekat bahagian home ni anda tengok ataupun dekat telefon pun sama. Apa yang penting dekat sini anda tengok adalah waktu masa posting ni dijalankan. Contoh sahabat saya, coach uh, Bro Rozak. Okay. Uh, Brother Rozak ni dia post pada pukul um, uh, 4 jam lepas iaitu hari Selasa 26 Januari pada pukul 3.37. Uh, PM. Okey. Ah dia pukul 3.37 PM. Anda scroll ke bawah lagi anda tengok. Ah ini iklan lah yang keluar sponsor ni iklan. Okey anda tengok lagi scroll ke bawah. Ah yang ni daripada Kos Salwa semalam pukul 5.33. Semalam eh bukan hari ni dia buat posting. Posting yang semalam muncul dekat wall saya pada hari ni. Yang ni kita tengok 2 jam lepas iaitu pukul berapa ni? Saya hover sikit. Oh, tak nak keluar dah. Okay. Ha, yang ni kita tengok lagi dekat bawah. Ini pun anda lakukan. Tengok kepada wall anda. Yang ni 5 jam lepas. Ada se semalam. Ada 16 jam lepas. Ada 18 jam lepas. Ada 21 minit lepas. Okay. Ha, Coach Suraya Ali. Tengah live juga ke ni? Alright. Okay. Ha, kita ada ni sponsor lah. Ha, kita ada 9 jam lepas. Okay. So, yang ni yang anda kena perhatikan. Okey, pukul berapa sebenarnya yang yang rakan-rakan anda buat posting? Okey, nampak tak dekat sini? Ada tak kita kata di sini uh, yang tadi, yang baru dia post tadi, ada tak? Okey, ada tak? Alright, Ha, ceritanya di sini saya nak cerita kepada anda. The new algorithm. Tak new mana pun algorithm ni sebenarnya. Dah lama dah pun. Tapi ha, uh, dulu memang dia ikut newsfeed. Macam Instagram. Instagram masih tengok kepada siapa paling latest post. Di kalangan rakan-rakan anda. Di kalangan page yang mereka like. Okay. Yang di kalangan page yang mereka like. Tapi sebenarnya. Okay. Sebenarnya sekarang ni dekat Facebook. Okay, dekat Facebook, dia adalah, dia adalah suka hati dia. Okay, dia keluar suka hati dia. Janji, ah janji apa? Okay, ah, dia keluar posting tu, memang serius, memang suka hati Facebook nak keluarkan bila. Okay, yang penting janji. Janji Facebook adalah orang yang keluarkan post tu adalah yang selalu engage. Okay, engage engage dengan anda. Okey, orang yang nampak posting anda, alalah orang yang selalu engage dengan anda, tak kisah anda buat posting pukul berapa sekalipun, tak kisah, jadi dia selalu engage dengan anda. Okay. Ah, yang pertama. Yang pertama suka hati dia. Dia tak ikut masa. Okay. Instagram masih ikut masa. Yang empat. Siapa waktu tu ada kawan-kawan anda yang posting atau page yang anda like yang anda posting. Instagram yang anda follow. Yang tu akan muncul dulu. Okay. Facebook tak. Facebook suka hati. Yang penting apa? Sebab Facebook mempunyai kita kata satu uh, uh, AI. Intelligence. Dia akan bagikan feed yang mana anda suka. Okay, dia akan ikut apa yang anda suka Sama juga, bila anda buat posting Posting tu, orang tak suka Orang tak interaksi dengan anda Dia tak ada kita kata engagement dengan anda Engagement ni apa? Like, comment, share Klik pada gambar, play video Atau klik pada page anda Klik pada content anda Alright? So, dia tak engage dengan anda So, bila dia tak engage dengan anda Kebarang kalian dia mendapat content anda tu sangat rendah Okay? Uh, content dia sangat rendah So, That's the important important thing adalah okay, apa yang penting dekat sini? Apa yang penting untuk yang uh, yang nombor dua ni adalah engagement. Okay, bukan disebabkan waktu itu yang penting. Yang penting adalah engagement anda dengan rakan-rakan anda. Anda dengan audience di dalam Facebook page anda. Okay, engagement. Alright, semakin tinggi engagement, semakin kerap ianya berlaku. Dan to be honest, Ruzaini tadi, Salwa tadi adalah antara Facebook-Facebook yang selalu saya like dan selalu saya komen. Itu adalah rakan-rakan trainer saya. Okay, rakan-rakan trainer saya. So, yang inilah yang selalu saya tengok, yang selalu saya baca. And anda kena tengok satu lagi. Tadi anda tengok adalah waktu posting. Okey, waktu posting. Yang nombor tiga ni anda nak tengok apa? Anda tengok pada jumlah yang dekat sini. Ada 38 komen, ada 12 share. Yang muncul dekat atas, yang ni uh, bayar. Tak kisah, tak kira. Yang ni ada 7 komen. Dia ada like. Ada ada like, ada komen. Okey, uh, bawah lagi, bawah lagi. Kita scroll lagi. Siapa lagi dekat bawah ni? Uh, dekat bawah ni, Puan Rosita 2 jam. Okey, ada komen. Okey, dekat sini Kak Nur no Kitchen ni ada apa? Ada komen. Okey, ni ni apa lagi, apa lagi, apa lagi? Yang ni tak ada, ni share. Okey, ah, ini sebab saya selalu tengok dia kot. Okey, yang ni, yang ni, yang ni, yang ni, yang ni. Ada 46 komen. Okey, wow, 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 bawa lagi. Ada 159 komen. Okey, yang ni 3 jam lepas. Ada 159 komen. Wow, hebat ni Kem Bahri ni. Okey, ah, so hebat. Alright, so ada uh, komen. So yang penting sekali dekat sini bila anda buat posting nombor tiga nombor tiga yang ada engagement sama nombor tiga adalah kita kata uh, kita kata ni engagement juga tapi engagement untuk post okay pastikan anda engagement untuk post Okey. Ah ha, bila dia keluar suka hati Facebook. Yang penting adalah engagement. Ah ha, saya rasa saya nak tolak sini. Yang ini suka hati dia keluar tu suka hati saya buat. Yang nombor tiga ni kita kata engagement. Okey. Ah ha, engagement. Yang penting anda buat content, anda buat post apa yang anda perlukan adalah engagement. Okay, adalah engagement. So, waktu yang sesuai, bila nak buat tu, agak-agaklah bila saya terangkan kepada anda kat sini sekarang ni, so pukul berapakah yang penting, pukul berapa yang perlu anda buat posting? Okay, bila anda buat posting? Hari apa yang perlu anda buat posting? Berapa kali sehari yang perlu anda buat posting? Okay, ah, so ada tiga benda dah saya cerita kepada anda. Bila dia keluar, suka-suka hati. Okey, posting yang mana kerap keluar yang biasanya semalam dua hari lepas tu yang biasa keluar tu yang mana? Yang sentiasa banyak engagement. Okey, yang sentiasa banyak engagement. Engagement tu apa? Engagement tu anda kena ingat lah. Engagement tu adalah SCLR. Seclear saya panggil. Okey. Ah, seclear. Okay, di sini saya cerita kepada anda engagement ni adalah circle Apa itu circle ha, Yang paling mahal sekali di dalam content. Engagement tu, kita kata makam dia paling tinggi adalah share. Okay, content anda orang share, anda akan dapat kita kata point paling tinggi lah. Saya je bagi nama point. Dia bukan point pun. Tapi gitulah. Okay. Semakin ramai orang share. Semakin ramai orang share. Semakin kerap posting anda dapat dilihat. Ah, ha, itu cerita dia. Yang nombor dua. comment. Uh, uh, <t> comment. Yang nombor tiga dah tahu dah. Like. Okay. Yang nombor empat adalah reach. Okay. Adalah reach. So anda kena ingat. Seclear ni. Okay, bila engagement, anda fokus kepada share, anda fokus kepada komen, anda search kepada like dan juga reach. Itulah sebabnya saya nak minta jasa baik anda sekarang ni untuk share kita punya video live hari ni. Kenapa? Semakin banyak anda share, semakin banyak engagement yang kami akan dapat. Semakin kita kata luas, kita kata uh, ilmu ni saya boleh berikan kepada orang di luar sana. Okey, ha, dia minta sangat untuk anda sekarang share Share kepada rakan anda Kalau boleh tag juga rakan anda di dalam ruangan komen Supaya mereka tahu, supaya mereka kita kata tidak ketinggalan Okey, tidak ketinggalan Kenapa? Sebab ilmu share ni Yang ni kita tengok pada last kali Summary dia nanti Saya akan cerita kepada anda Share ni penting Okey, share ni sangat penting. Di mana ada ilmu penting. Di mana baik anda tag rakan-rakan anda sekarang. Okey, baik anda tag rakan-rakan anda di dalam ruangan komen sekarang. Supaya, yang ni tak di dua orang kan. Anda tag lagi dua orang. Supaya apa? Sebab ini perlukan kerjasama. Nak dapatkan engagement untuk post anda kita perlukan kerjasama Nak terangkan dekat dia takut salah falsafah Baik anda komen uh, tag nama dia sekarang Dia dengar juga perkongsian daripada saya Dia pun boleh buat di ruangan summary nanti Okay ada ruangan summary Okay so dah tiga benda dah saya, uh, saya uh, terangkan kepada anda Okey, yang pertama adalah berapa kali nak buat posting? Okey, anda fikirlah sendiri. Okey, ah berapa kali nak buat posting? Tak kisah. Sekali sehari pun boleh. Dua hari sekali pun boleh. Tiga hari sekali tak boleh. Okey? Ha mengikut pengalaman kami, ah page-page yang kami jaga, profil-profil yang kami jaga, okey, maksimum, maksimum eh. Dalam masa 48 jam anda post sekali maksimum malas gila dah ni. Okey, ha ini teknik paling malas. 48 jam anda post sekali. Teknik paling malas. Okey, ha yang bagusnya berapa? Yang bagusnya kalau boleh sehari sekali. Okey, sehari sekali sudah memadai. Kenapa sehari sekali sudah memadai? Sebab apa? Konten dia keluar sesuka hati. Dia bukan ikut maksa, dia bukan ikut waktu. Okey, dia ikut apa? Dia ikut pada engagement yang berlaku di atas konten tersebut. Okey, clear setakat ni. Ah, ha, sekiranya anda clear, type clear di dalam ruangan chat sekarang. Okey, type apa? Type clear di dalam ruangan chat sekarang. Ah, ha, type clear sikit. Okey, kenapa saya minta anda type clear? Anda tahu ke tak ni? Ah, ha, terus tengok cerita terus terang kepada anda, betul tak? Kenapa saya suruh anda type clear? Sebab apa? Saya nak tingkatkan jumlah komen di dalam posting saya yang saya buat malam ni. Ha, -ha. Kalau anda buat Facebook live sekalipun, anda tiada engagement. Okay, anda tiada engagement maksudnya posting anda pun, video live anda pun tidak akan dapat ditonton Okay, uh, so, so sikit sahaja yang boleh menonton So anda kena tengok juga cara bagaimana saya lakukannya Kena alert apa yang saya minta anda lakukan, anda buat And then anda kena alert, anda pun kena buat benda yang sama kepada social media anda Okay, uh, engagement dan komen terima kasih kepada Siti Rahab Clear eh, so hopefully anda komen ruangan clear Walaupun anda tengok siaran ulangan Siaran ulangan untuk posting ni Minta tolong juga komen clear di dalam ruangan chat dan juga rakan-rakan anda, tag rakan-rakan anda. Okay, yang nombor empat. Okay, yang nombor empat adalah waktu. Di mana anda boleh check waktu ni. Okay, di mana anda boleh check waktu ni. So, yang pertama sekali saya masukkan. Sebab ni, okay, saya, saya tak sure eh, saya, saya masukkan dulu kepada anda lah. Jangan-jangan saya masukkan dulu. Uh, yang ni saya rasa saya tunjuk gambar dulu sebab pagi tadi saya cek tak boleh buka. Okey, saya tunjuk gambar dululah untuk anda. Alright. So ini keluar tak gambar dia? Eh, tak keluar. Masuklah gambar. Tak nak keluar. Ya eh. Tak nak keluar. Tak nak keluar tak apa. Saya buka dekat sini. Okey, Uh, kejap Okay, saya buka kejap eh Alright, saya tunjuk gambar dulu eh Okay, kejap Sini dia buka gambar kejap bagi saya Sambil, Sambil tu anda bertenang sekejap Boleh telan ilio sekejap Okay, di sini saya tunjuk kepada anda Alright, so di sini kita ada satu kita kata graf Okay, uh, satu graf yang anda boleh tengok dekat mana ni uh, Nak tengok dekat mana saya rahsiakan dulu saya nak anda faham dulu. Okay, saya nak anda faham dulu apa yang saya nak serangkan Baru saya tunjukkan, baru anda tahu betapa value-nya benda ni Baru anda fokus bagaimana nak dapatkan benda ni Okay, yang pertama eh Yang pertama, dekat sini dia tunjukkan kepada anda adalah fan anda Ini hanya ada di dalam Facebook page sahaja Okay, jumlah fan anda bila mereka online. Okay. Ah ha, bila mereka online. Alright. So yang pertama waktu dia bila? Waktu dia anda boleh tengok graf dia dekat sini. Sekiranya real graf ini gambar eh. Sekiranya real graf anda hover saja anda boleh tengok pukul berapa Datuk Harimau. Okay. Pukul berapa fan anda aktif. Contoh di sini yang paling aktif sekali adalah dekat sini. Pukul berapa ni? Ni pukul 9 malam, 10 malam, 11 malam. Okey, pukul 11 malam. Oh, so you mean then kena buat posting pukul 11 malam ke? Okey. Untuk case page ni. Page ni. Okey, anda kena ingat. 11 malam ke bukan 11 malam okey ini adalah masa pacific time zone iaitu 15 jam lambat daripada malaysia okey so dalam pukul 11 malam ni anda uh, 11 kan 23 kan ha ah, 11 23 anda tolak 15 jam okey 15 jam so maksudnya dekat sini ah uh, pukul 3 okey pukul 3 petang okey betul tak saya ni alright betul ke tak betul okey kejap saya tengok saya tengok saya tengok saya tengok timetable saya kejap eh saya ha dia punya time zone saya buka timetable saya sekejap ha betul tak pukul 11 malam sama dengan 3 petang di Malaysia Pacific time zone kepada Malaysia time zone. Okay. So pukul 11 malam uh, di uh, Pacific sama dengan 3 petang di Malaysia. Eh you mean you mean tunjuk apa ni? So, sebenarnya tak nak tunjuk tapi sebab tak tahu kan. Saya dah buat calculation. Okay. Ah, ha, saya dah buat calculation time zone ni. Okay saya dah buat calculation time zone ni. Ini adalah jumlah reach yang berlaku dekat Facebook. Okay yang saya masukkan ni Ini jumlah dia Alright So saya masukkan jumlah berapa orang aktif dekat page uh, Saya lah Ini page Umedan lah Memang page Umedan Digital Marketing Professional Ini page dia Okay Dekat sini saya akan ambil dua masa yang paling tinggi Maksudnya bilangan uh, fan saya yang paling tinggi Pukul berapa? 3 petang Dan juga pukul 8 malam Okay uh, Pukul malam So anda perasan tak kenapa live ni dilakukan pada pukul 8 malam? Okay, uh, disebabkan ini adalah waktu tertinggi. Okay, waktu tertinggi di mana uh, fan saya, fan saya eh, bukan fan anda, fan saya. Anda dengan saya berbeza. Okay, anda dengan saya berbeza. Ni saya dah buat calculation dah siap-siap. Okay, saya buat calculation siap-siap dah. Okay, uh, maksudnya pukul 4, kalau dia tunjuk dalam gambar ni pukul 4... Empat, pukul empat. Ah, maksudnya pukul berapa dekat Malaysia? Pukul lapan malam di Malaysia. Okay. Aa, pukul lapan malam di Malaysia. Anda kena ingatlah. Sebab dia kurangkan, aa, dia kurang lima belas jam berbanding di Malaysia. Itu adalah Pacific Time Zone. Yang ni je nak kena be aware sikit. Okay. Yang ni je nak kena aware sikit. So, ah, nampak tak ke sini? Eh, kejap. Nak tanyalah. Nak tanyalah kepada anda. Anda nak tak template ni? Anda nak tak template ni? Nak tak? Kalau nak template ni, anda masukkan email anda di dalam ruangan komen sekarang. Saya boleh emailkan template ni kepada anda supaya anda boleh gunakan. Okey, kejap lagi saya tunjukkan. Bila saya tunjukkan IG kepada anda, saya akan tunjukkan macam mana saya isi. Okey, saya akan tunjukkan macam mana saya isi. Sekiranya nak uh, masukkan email... Okey masukkan email anda di dalam ruangan komen. Kepada mereka yang mengikuti siaran ulangan uh, siaran ulangan uh, live ni minta tolong juga anda uh, PM message dekat uh, page ni, page Umi Digital Academy. Anda message dekat situ anda berikan email nak template, nak timetable posting. Okey cakap kat dia waktu posting saya. Okay, minta dengan saya waktu posting saya. Kalau live, kejap lagi saya hantar. Okay, yang buat live, kejap lagi saya hantarkan. Okay, saya hantarkan kepada anda. Okay, so uh, hantar saja email anda di dalam ruangan komen. Ingat eh, clear eh, uh, clear arahan dia. Okay, yang tengok live, tekan dalam ruangan komen sekarang. Okay, yang terlepas live, tengok siaran ulangan video ni, anda message. Okay, message Uh, kepada Yumi Digital Academy punya page ni yang live dekat sini anda message kat dia anda uh, bagi tahu waktu posting saya Okay, and then anda berikan email anda. Uh, saya akan emailkan kepada anda. So, ingat, penting ni, mahal ilmu ni. So, jangan lupa beritahu rakan-rakan anda. Okay, uh, sekiranya anda dah dapat, yang mana dah dapat, nak share kepada rakan-rakan, silakan. Tak ada masalah. Ha, uh, yang ni saya berikan kepada anda. Alright? Okay, so, satu eh, satu. Bila hari apa? Waktu dah tahu. Waktu lebih kurang pukul a uh, sorry, 3 petang dan juga uh, 8 malam. 8 malam kat sinilah. Okey. Ah uh, pada pukul pukul 4 tajam 8 malam kat sini. Okey pukul 4. So 8 malam dan juga 3 petang. Untuk kes saya, kes anda berbeza. Hari apa? Anda tengok hari biasanya sama sahaja. So hari apa-apa tak kisah. Sebab tu saya pesan kepada anda kalau boleh buat satu posting sehari. Bukan pasaan, bukan wajib. Okey, tapi kalau boleh buat satu posting sehari. Dan pastikan konsistensi pada waktu yang tepat. Okey, anda ambil waktu yang tepat. Contoh 3 petang, setiap hari 3 petang. Kalau anda ambil 8 malam, setiap hari 8 malam. Okey, adakah okey setakat ni? Sekiranya anda okey, time okey di dalam ruangan komen sekarang. Okey, sementara tu. Okay, saya nak tunjukkan kepada anda di mana nak dapatkan posting ni. Okay, di mana. So, di dalam Facebook page anda. Facebook eh. Pertama sekali, anda kena pergi kepada Facebook page. Okay. Pertama sekali, tulis dalam nota. Okay, tulis dalam nota anda. Pergi kepada page. Page mana yang anda nak tengok. Page yang berbeza, data dia berbeza. Okay, page berbeza, data dia berbeza. So, saya nak tengok adalah Yumi Digital Marketing Professional. Saya nak tengok dekat sini eh. Okay, kenapa? Daripada jumlah like ni. Okay, like ni banyak sikit. Okay. Itulah korang yang tak like page kat Yumi Digital Academy ni. Ah, Cepat-cepat like like page kami sekali. Okay. Ah, so, dekat sini, bila dah masuk dekat page anda, ok, pergi page, nombor dua, nak pergi dekat mana? Tekan pada butang inside pada belah kiri ni. Apa dia? Inside. Ok, Ah, tekan pada butang inside. Ok, dekat inside pula, nak tengok dekat mana? Anda tekan pada ruangan atau kita kata post. Okay. Ah, uh, pada butang post. Kalau bertuah, saya dapat tengok. Sebab saya tengok ah, uh, tadi tak ada. Tiba-tiba je tak ada. Okay. Ah, uh, Tiba-tiba je tak ada. Sometimes sebab apa? Data tak sempat nak populate. Okay. Dah, dah kata dah ni. Okay. ah uh, so untuk case saya hari ni, hari ni eh, uh, Ah dia, dia, sekarang ni saya tak sure kenapa tapi tengok luck. Okay, yang saya buat timetable ni saya buat pada satu hari bulan. Okey, satu bulan Sebab saya sentiasa akan tengok sekali sebulan. Okey, sekali sebulan. Okey, sekali sebulan. So, tak bertuah saya malam ni. So, dia tak keluar. Anda tengok sekiranya anda keluar, Alhamdulillah. Okey, Alhamdulillah. Kalau tak keluar, anda saya rasa kena cuba lain kali. Okey, untuk kes ni, saya mungkin akan huraikan dalam siri-siri berikutnya sebab tiba-tiba je tak jadi. Okay, ha, saya nak kena tanya support daripada Facebook Kod-kod dia dah tutup ke dah tak ada ke Saya tak sure lah Okay, tapi yang last kali saya test pada 1 hari bulan 1 hari tu Iaitu 26 hari lepas Okay, alright tak apa tak ada masalah Yang ni tak dapat tak apa tak ada masalah Okay, ha, so dalam Google Keep ni tertulis dekat sini Okay, waktu posting Okay, waktu posting macam mana nak pergi nak tengok Okay, macam mana nak tengok pertama page anda Kedua nak pergi dekat mana? Dalam page anda cari butang inside. Nah ini ejaan dia. Okey kemudian nak tekan apa? Pergi pada bahagian post. Lepas tu nak tengok dekat mana? When your fan online. Okey. Ah ha, dekat situ. And then anda boleh tengok dekat sini tengok dia punya graf. Okey, tengok dia punya graf. Itu yang pertama dekat Facebook. Okey, yang kedua, saya nak tunjuk kepada anda pula tengok apabila ah sorry, bising pula. Okey, tengok dia. Itu yang sekejap pertama eh. dekat Facebook. Okey, ah, yang kedua, sebok. saya nak tunjuk Okey. Okay. Ah, berikutnya saya nak tunjuk satu tempat lagi iaitu di ah sekejap eh. Ah, sekejap saja sekejap saja. saya bagi saya masa sekejap, saya nak tukar screen. Okey, saya nak tunjuk kepada anda adalah untuk ruangan Instagram pula. Okey, untuk Instagram. So pertama sekali buka Instagram. Okey, buka Instagram anda. Okey, di ruangan Instagram ingat eh, minta maaf ya, masa tak cukup dah. Saya laju sikit. Okey, di Instagram anda, anda tekan pada profil uh, profile yang bawah ni. Okey, profile. Mana? Mana mouse saya ni? Ah, ha, yang profile dekat bawah ni. Okey, ada profile dekat bawah ni. Kemudian anda tekan butang menu dekat bahagian atas. Menu eh. Menu dekat bahagian atas ni. Lepas tu sama juga anda tengok pada ruangan inside. Okay, inside. Okay, di dalam ruangan inside, anda fokus kepada, anda nampak dekat sini, dia tulis your audience. Okay, your audience, anda tekan butang see all. Okay, Tekan pada butang see all dan anda scroll paling bawah sekali. Okay. Anda scroll paling bawah sekali. So, dekat sini uh, most active time. Yang paling bawah ni. Okay. Most active time dekat bawah ni. Okay. Most active time dekat bawah ni. Dia ada masa, dia ada hari. Pertama sekali saya tunjuk hari dulu. Okay. Anda tekan pada butang hari, anda tengok. Okay, sama macam Facebook. Maksudnya, rakan-rakan saya, orang yang follow saya ni, semua open pada setiap hari. Tak ada masalah. Berapa jumlah dia, anda boleh tekan pada graf tu, dia akan tunjukkan nombor. Okay, ha, tekan pada graf tu, dia akan tunjukkan nombor. Pukul berapa? Pukul berapa? Untuk Instagram dengan Facebook, masa dia berbeza. Okay, untuk Instagram saya. Untuk Instagram saya, bila saya tekan, tengok yang paling banyak mana? Pada pukul 9 malam. Okey, pada pukul 9 malam. Okey, kalau saya buat posting pukul 3, okey tak? Pukul 3 saya rendah sangat. Tak boleh. Saya kena posting pukul lebih kurang pukul 12. Antara 12 ke 3. Okey, awak tu tu ramai untuk Instagram saya. Eh, taklah. Malam lah pukul 6. Okey, malam orang tengok Instagram ni. Okey, hari apa ni? Ni hari Monday. Okey, saya tekan arrow dekat bahagian kanan. Okey, dia jadi Tuesday. Tekan pada graf, dia keluarkan nombor. Okay, anda tengok nombor yang paling tinggi itulah waktu dia. Hari Selasa saya kena posting pukul 6 petang. Hari Rabu saya kena posting uh, pukul 6 juga. Hari Selasa, eh Rabu, Rabu Kamis you mean then? Kamis uh, pukul 9 malam. Ah, maka begitulah okay, posting yang kita lakukan. So, sekiranya anda nampak nombor-nombor di sini. Anda tengok eh, waktu dia, waktu dan nombor dia dekat sini. And then anda tengok balik template yang saya berikan kepada anda. Sekejap eh. Saya tutup dulu dekat ni. Eh, tengok template yang saya akan berikan kepada mereka yang memasukkan email. So, di dalam template tu anda tengok tak? Dia ada nombor 700 lebih, 800 lebih, 300 lebih And then waktu paling tinggi adalah ni 808 Okay, pukul berapa ni? Pukul 9 malam Okay, so saya masukkan Pukul 3 Okay, uh, yang ni uh, Sorry, pukul 6 Yang ni saya ikut waktu Malaysia Sebab apa? Yang dipaparkan adalah memang waktu Malaysia Okay, uh, memang waktu Malaysia Dia bukan waktu uh, Pacific Hour Okay, uh, kali ni dekat Instagram dia memang tunjukkan waktu ni. Okay. Ah, nampak di situ. So, dekat sini untuk ini FB. Okay, ini FB. Untuk IG macam mana IG? IG, anda kena uh, masuk IG. Pergi bahagian profile. Profile. Pilih menu. Okay. Pilih inside. Okay, kemudian kita pilih apa? Pilih uh, audience, okay, audience, okay, dia tulis see all, okay. Tekan dekat sini, scroll paling bawah sekali. Nama dia apa tadi? Paling bawah sekali. Nama okay. dia adalah. Ah, uh, nama most dia adalah most active time, okay? Ah, uh, scroll hingga ke scroll bawah. Okay, hingga ke most active. Okay, active time. Okay, ah, ha, most active time. So, di situ Allah nak cerita kepada anda waktu yang sesuai. Hari yang sesuai yang anda boleh tengok. Okay, ah, ha, anda boleh tengok sendirilah bila waktu yang sesuai. Macam saya, macam Facebook, saya cari dua masa. Okay, macam Instagram, saya buat satu kali posting saja. So, satu hari mungkin dua posting ataupun saya alternate. Hari ni pukul 8, 8 malam, esok 3 petang. Ha, lusa 8 malam, lepas tu 3 petang. So, saya dapat cash dua audience kan. Ha, dapat cash dua audience yang memang aktif di dalam Facebook page saya. Okay. So, itu adalah antara kita kata waktu yang sesuai sebenarnya. Yang buat dekat profil macam mana? Minta maaf tak ada insight ni. So, agak-agak lah. Okay? Agak-agak anda lah. Okay? Ha, ini bukan saya nak kata pukul 8 malam yang paling bagus untuk anda. Pukul 3 petang yang paling bagus untuk anda. Bukan. Bukan. Ini kena tengok page masing-masing. Ini kena tengok Instagram masing-masing. Saya dengan anda berbeza. Audience saya dengan audience anda berbeza yang kata tadi ada yang bagi dekat atas tadi. Okey, yang bagi dekat atas tadi bagi tahu saya pukul tengah hari waktu lunch, pukul uh, selepas uh, maghrib, okey pukul 10 malam. Yang tu depends pada audience anda. Dia tak ada waktu fix, tak ada. Okey, nombor dua dah cerita. Facebook akan keluarkan ikut bila fan anda live. Masukkan live. Online. Online. Live pula. Online. Okay. Ah, uh, online. Alright adalah online. Walau bagaimanapun. Okay? Walau bagaimanapun. Saya nak summary lah untuk hari ni. Sebelum kita berakhir. Okay, sebelum kita berakhir, saya nak bagi summary sikit kepada anda. Okay, summary sikit kepada anda. Di mana um, waktu posting tidaklah penting sangat. Okay, yang penting adalah nombor satu. Nombor satu adalah konsisten. Okay, Nombor satu adalah konsisten. It's not about waktu bila anda buat. Dia adalah konsistensi. Kalau anda post pukul 3 setiap hari, pukul 3 lah. Anda post pukul 8, 8 lah. So anda akan capture audience yang buka Facebook pukul 3. Audience yang buka Facebook pukul 8. Okay, anda akan capture audience tersebut Kenapa? Setiap masa orang buka Facebook Orang berbeza buka Facebook pada waktu yang berbeza So, bila anda konsisten tak kisahlah. Okay, anda akan capture orang yang anda rasa sesuai untuk waktu tersebut. Okay, nombor satu. Nombor dua adalah quantity. Okay, quantity, quantity, salah saja. Okay, quantity versus dengan quality. Okay, yang mana kita nak? Yang kita nak adalah quality posting. Okay, kenapa, sorry saya uh, saya tak tak tunjuk pada anda. Sorry, sorry. Maafkan saya. Okay. Summary eh. Summary konsisten. Kemudian quantity vs quality. Okay. Yang utama sekali adalah berkaitan dengan quality. Okay. Berkaitan dengan quality posting. Apa yang dimaksudkan dengan quality posting? Nak kena faham. Okay. Seperti mana yang telah saya huraikan tadi, quality posting adalah seclear. Okay, seclear. Maksudnya, content ataupun copywriting yang mempunyai tinggi okey seclear. Okey, yang mempunyai tinggi seclear. Makin banyak share, makin banyak komen, makin banyak like, okey makin banyak like, makin berkualiti content tersebut. Okey, ah ha, makin berkualiti content tersebut. Okey, so di sini okey nak tekankan kepada anda ada dua benda yang uh, yang saya nak sampai kepada anda. Yang pertama adalah konsistensi, yang kedua adalah quality content. Quantity tidak memainkan peranan pun sebenarnya. Okey, yang penting adalah quality. Sekiranya anda buat banyak posting yang memenatkan anda, yang memeningkan kepala anda, okey, tapi tak ada orang komen, tak ada orang share, so dia membazir masa anda. Lagi baik anda ambil masa untuk tulis konten-konten yang berkualiti Yang orang boleh share, yang boleh orang komen Lagi hebat Okay, lagi hebat So, persoalan daripada Rezarin Saiman Mana nak posting? Profile ke nak posting dekat page? Okay, yang mana kita kata yang lagi bagus? Alright, so cerita dia macam ni Alright, seperti mana yang kita tengok nombor 3? Dia adalah berkaitan dengan engagement dan juga reach. Okey dan juga reach. Sekiranya anda membuat konten di dalam profile. Okey, profile. Okey, di dalam profile apa yang anda akan dapat secara automatiknya reach dia. Oh, sorry. Okey, reach adalah tinggi berbanding daripada page. Okay. ah, page dia. Okay. So, di profile, reach dia lebih tinggi daripada page. Yang ni saya akan huraikan di dalam siri-siri yang berikutnya. Okay, jangan lupa untuk ikuti bersama dengan saya. Kenapa reach di profile lebih tinggi? Okay, saya akan rungkai uh, di hari-hari yang berikutnya. Okay, saya tengok siri ke berapa. Saya akan cerita berkaitan dengan uh, reach yang tinggi ni. Yang nombor dua. Okay, page. Reach dia lagi rendah. Okay, reach dia lagi rendah tapi anda ada kelebihan untuk meningkatkan reach dengan menggunakan Facebook Advertisement. Okay, Facebook Advertisement. So, untuk kita kata ni, mana lagi bagus profile ataupun page. Okay, dia ada pro and con. Okay, dia ada pro and con. Yang pertama, reach tinggi dekat profile. Kenapa? Dia adalah rakan-rakan anda Bila rakan-rakan anda Dia support anda dengan engagement Sorry Dia support anda dengan komen Dia support anda dengan like Kalau dekat page Kenapa dia tak boleh pergi jauh Disebabkan Orang tak Tak biasa like page ataupun komen Di Malaysia Okay ha, Di Malaysia Tapi Macam mana Tapi sekiranya anda Menggunakan Facebook ads Tak ada masalah Okay tak ada masalah Cuma kita tengok punya kon dia. Okey, kon dia. Di profil sekiranya anda menjual dan ditemui anda kena pen dengan Facebook. Okey, di page memang tempat jualan. So tak ada masalah. Kalau anda sekadar nak sharing, boleh buat di profil pun boleh, di page pun boleh. Okey, kalau anda nak menjual, lakukan di page sahaja. Okey, lakukan di page sahaja. So that's how it works. So mana lagi bagus? Saya galakkan di profile anda up satu posting, di page anda up satu posting. Posting yang sama tak ada masalah. Okay, posting yang sama tak ada masalah. Engagement yang anda akan dapatlah engagement yang berbeza. Yang penting adalah konsistensi. Jangan sesekali dengar baik-baik. Jangan sesekali post dekat page, share dekat profile. Ingat, tak percaya buat. Engagement dekat profile terus akan jatuh. Okay. Jangan share. Buat posting dekat page, share dekat profile. Jangan sesekali. Buat posting dekat profile, share dekat page. Jangan sesekali. Okay. Yang anda share, reach akan jatuh. Confirm. Okay. Seeloknya, post dua-dua. Konten -dua. yang sama, gambar yang sama, video yang sama, tak ada masalah. Okay. Ini bukan Google. Google dia tengok mana mana kita kata uh, kita kata yang original Facebook tak ada tak ada originality okay so post dua dua serentak jangan share share okay dulu boleh sekarang dah tak dibenarkan okay ah so alright Yes. So jawapannya dua-dua kena buat posting. Okay. Dua-dua kena buat posting. Sama tak apa. Anda akan tengok engagement tinggi dekat profil tapi pastikan konsistensi di page anda lama kelamaan anda pun akan uh, mendapat konsistensi uh, kita kata engagement di dalam page. Page sedikit marathon. Okay. Lama sikit. Okay, dia lambat sikit berbanding profil. So, kena bersabar. Okay, kena bersabar. Jangan tak buat posting. Okay, jangan tak buat posting. Alright, so sebelum, okay, ah sebelum saya mengakhiri uh, malam ni, okay, sebelum saya mengakhiri untuk malam ni, sekiranya anda ada sebarang pertanyaan, okay, sekiranya anda ada sebarang pertanyaan, anda boleh juga tanya di dalam ruangan komen, walaupun selepas live anda tengok siaran ulangan live ni, sekiranya anda komen di ruangan bawah saya pun akan menjawab soalan tersebut. Tapi adalah lebih baik sekiranya anda join grup kami, Iaitu grup Ah uh, grup uh, apa nama dia eh? Uh, grup dia nama Yumi Digital, ah uh, Yumi Digital Channel. Okay. ah uh, di dalam grup ni, okay, Yumi Digital Channel ni, anda pergi dalam grup ni, kenapa anda kena masuk dalam grup yang pertama, anda boleh bertanyakan soalan. Kami akan berikan ke, menjawab lah. Okay. dan yang kedua, untuk siri ke-11 saya telah okay, saya telah berikan kepada anda proses untuk close sale. Satu ebook proses untuk close sale. Untuk hari ini, untuk siri ke-13, saya akan berikan anda close sale juga. Tapi adalah teknik sentuh hati. Bagaimana nak close sale menggunakan teknik sentuh hati. Okay. So, lepas ni saya akan upload. Kejap lagi saya akan upload kepada anda. Okay. Saya akan upload kepada anda dan anda boleh download. Ingat, untuk join, untuk join uh, grup ni, dia akan ada butang join. Butang join ingat, anda kena jawab tiga soalan yang kami berikan kepada anda. Okay, jawab tiga soalan, dia akan automatic approve. Okay, dia akan automatic approve. Dan kepada rakan-rakan yang buat member request ni, tolong uh, jawab soalan dulu. Okay, uh, ni tak jawab soalan. So, tak jawab soalan, kami tak approve. Ada tiga saja soalan yang perlu anda jawab dia akan automatic approve kami dah set siap-siap dah Okay ha supaya anda tak tertinggal yang ni minta tolong anda uh, klik balik join anda klik balik, anda anda apa uh, buang request uh, request balik and then anda jawab tiga soalan dia akan automatic approve dan anda boleh dapatkan ebook close sale teknik sentuh hati untuk malam ni jangan lupa untuk join group kami cari je Yumi Digital Channel. Okey cari je Yumi Digital Channel atau anda pergi kepada page kami cari di bahagian group. Okey. So itu saja. Sekiranya anda ada soalan, anda ada pertanyaan untuk malam ni, okey? Ha. Ah, Alright untuk malam ni, ah, boleh tanya orang komen atau join group kami. Okey hopefully anda boleh ah, kita kata masuk group dan juga dapatkan ah, e ebook ah, close sale teknik sentuh hati. Okay, close sale, teknik sentuh hati. So, itu saja untuk perkongsian saya malam ni. Rasanya ada lagi tak soalan yang uh, yang ni? Ada masa approval kan? Tak ada masa approval sekiranya anda menjawab soalan. Tiga soalan, automatic approve. Okay, anda jawab tiga soalan. Soalan apa eh? Uh, tengok kat sini. So, soalan dia adalah, oh, oh, alamak, tak boleh nampak eh. Uh, dia tanya soalan. Biasa je basic. Nama anda, nombor whatsapp dan juga email. Tak silap saya. Okay, jawab tiga, automatic approve. Okay, ha, jawab tiga tu automatic approve. So, dia tak ada timing untuk approval eh. Okay, so macam mana nak buat posting tip ilmu DIY? Okay, simple saja. Pastikan knowledge anda. Okay, anda buat posting macam biasa. Tak ada masalah buat posting macam biasa. Buat DIY, kemudian anda post secara konsisten, dapatkan engagement. Okay, dapatkan engagement. Di mana kadang-kadang tu kena paksa untuk engage. Biasalah tu. Macam saya paksa anda untuk buat, role, uh, apa, uh, untuk komen di bawah, tag rakan anda, share benda ni. So, dia ada call to action. Sentiasa ada call to action. Alright. Alright. Soalan FB page branding. Okay, apa soalan dia ni? Soalan FB Page Branding. Minta maaf eh. Uh, kita dah uh, lebih masa sebenarnya. Tapi saya nak clear sikit soalan daripada anda FB Page Branding. Saya akan menjawab soalan ni. Okay. Sekiranya saya clear. FB Page Branding. Okay, FB Page Branding eh. Setakat mana saya faham soalan ni sebab soalan dia tak clear sangat untuk saya. Setakat yang saya faham, sekiranya anda nak buat branding untuk page anda... Yang pertama sekali pastikan nama anda ni adalah nama brand anda. Yang nombor dua adalah di bahagian username. Okey username ni adalah daripada brand anda. Okey yang kedua. Yang ketiga pastikan logo anda ataupun tim anda. Ingat nombor satu bila buat grafik pastikan color. Okey pastikan color. Nampak color kami adalah pink dan juga bluish. Ni turquoise nama dia. So turquoise juga pink. The course dan juga ping. So make sure every posting pun lakukan posting yang lebih kurang sama. Okay. Alright. So ubah nama macam mana? So ubah nama boleh pergi ke bahagian about. Okay. Ada tak bahagian about dekat sini? Pergi ke bahagian about. Anda boleh tak kat sini saya tengok eh? Ada tak untuk tu ubah nama? Untuk ubah nama tak ada. Okay. Kalau tak ada dekat sini anda pergi ke ah, ni edit page info. Okay, edit page info. Okay, so di bahagian edit page info dekat bawah ni, anda boleh ubah nama di sini. Okay, dan juga ubah username anda di sini. Macam username kami kan, eh? nampak tak? Group kami pun username yang sama. Tengok dekat saya punya live dekat bawah ni. Mana eh? Tangan saya mana dekat live kan? Nampak tak? Semua pun dekat bawah ni, semua pun username dia sama. Group username sama, Facebook username sama, Instagram username sama, website pun username yang sama. Domain tu domain yang sama. Ingat eh? Haa, ah, tu cara dia. Okay, tu cara dia. Itu adalah kita nak memastikan branding di dalam page. Okay? So, that's adalah Manda. Okay, dah tukar dekat sini. Dia tak ada butang save. Dia akan automatic save eh? Okay? Haa, ah ah uh, boleh insyaAllah Okay, ada yang boleh ada yang tak boleh depends kepada rules anda ingat eh kena tengok page name guideline Okay, walaupun dah lama anda still boleh tukar lagi page uh, name anda saya pernah tukar page uh, saya yang ada lebih kurang 3000 followers Okay, sorry uh, yang banyak lagi followers saya ada 7000 followers saya pernah tukar tahun lepas Okay, tahun lepas maksudnya umur dia setahun page tu umur dia setahun yes masih boleh tukar nama page tersebut. Dia ikut. Sekiranya anda ikut page name guideline, insyaAllah dia masih boleh ditukar. Okay? Alright. Okay? Facebook tak akan ban page anda kecuali anda buat sesuatu seperti tulis kat sini. Yumi Bitcoin Academy. Ah Tak boleh lah. Okay? Ah, Bitcoin memang tak boleh. Alright? Ah Tak boleh lah. So, gunalah brand anda. Page show yang, yang samalah. Macam brand satu lagi, Yumi Den. ah brand ni, brand Yumi Digital Academy. Okay? Boleh setakat ni? Oi, panjang eh. Tanya soalan. Mari ni tanya soalan ya. Okay, tak ada masalah. Alright. So, tak ada masalah. So, sekiranya uh, tak ada soalan lain. Okay, saya tengok sikit. Uh, sekiranya tak ada soalan lain, saya tutup dulu. Okay, saya tutup dulu untuk uh, malam ni. Jangan lupa untuk join group kami, Yumi Digital Channel untuk dapatkan e-book siri ke-13 Close Sale Teknik Sentuh Hati dan juga dan juga sila like page kami. Itu saja daripada saya untuk malam ni Okay uh, uh, Itu saja untuk saya malam ni Okay so Jumpa lagi dalam siri yang berikutnya Okay jumpa lagi dalam siri yang berikutnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Umiden Digital Marketing Professional